Tahukah korang bahawa Kadabu SP telah banyak membantu kita Aku pun dulu tak sedar Sekarang kita sedar Assalamualaikum dan salam sejahtera Kepada semua penonton dan juga subscriber Ini berkaitan dengan Kadabu SP Sebenarnya Seperti yang korang tengok dalam thumbnail tu itu ialah gambar bekas CEO KWSP eh, Tengku Ali Zakri alias Dulu dia CEO KWSP Dan semasa beliau menjadi CEO macam-macam kemelut melanda KWSP Dan membuat kemarahan ramai pihak eh, rakyat marah pada dia Selaku CEO eh. Jadi benda tu dah pun berlalu Tapi apa salahnya jika kita uh, mengungkit kembali perkara-perkara lepas Demi kebaikan kita untuk masa akan datang banyak atas. perkara eh yang membuat rakyat yakni pencarum dan penerima eh, pemohon Aisinal marah mara eh terhadap KWSP dululah ya eh, kerana pada mulanya pengeluaran tidak dibenarkan dan pengeluaran tanpa, uh, kena ada syarat eh, dan pengeluaran ambil masa yang lama untuk dibuat dan bagi yang lulus pula pembayarannya sangat lambat benda-benda eh. ni membuatkan rakyat ya eh, iaitu pemohonlah majoritinya rasa marah terhadap CEO KBSP ni ya. Eh? Okey. Kenapa CEO yang dijadikan bahan? CEO dijadikan bahan untuk melepaskan kemarahan kerana pangkat beliau eh, Sebagai ketua pegawai eksekutif, orang yang tinggi dalam sesuatu organisasi tu. Tetapi kita semua mungkin pada masa tu kita lupa bahawa walaupun dia sebagai CEO ya. Eh? CEO yang dipegang itu bukanlah CEO yang berdasarkan pegangan saham ya. Eh? Ha, kalau CEO kerana dia ada Pegangan saham yang paling tinggi Dalam sesuatu syarikat Maka beliau ada kuasa veto untuk menentukan Tapi kita kena faham ya KBSP ni dan banyak-banyak lagi agensi Sekiranya berpangkat CEO Ia ialah CEO yang dilantik Oleh pihak kerajaan That mean dia tak ada power Dia tak ada kuasa untuk menentukan Kerana kuasa mutlak terletak kepada Perdana Menteri dan Menteri Kewangan ya? Jadi selagi tak diberi arahan Tak disuruh tak dilesak Maka CEO ni memang tak boleh buat apa-apa Ya Tak boleh buat keputusan pun Ya Diam diri Itu pasal lah beliau jarang keluar di televisyen dulu Kemarahan rakyat eh ya, terhadap KBSP dan CEO Ya Bermula Apabila mantan Perdana Menteri kita ya, Datuk Seri Najib Razak Mengemukakan cadangan pengeluaran wang daripada akaun satu Ya Pada masa tu Cadangan tu keluar Dan CEO KBSP senyap Ya Kenapa dia senyap? kerana dia tak boleh nak cakap apa-apa. Dia tak ada kuasa untuk membalas ya. Eh? Sehinggalah perkara ni dibahaskan di Parlimen, barulah ada keluar kenyataan daripada KWSP tentang pengeluaran ni ya eh? dan tidak dibenarkan pada mulanya. PM sendiri pun ada mengeluarkan kenyataan agak sukar untuk mengeluarkan wang daripada akaun satu ni. Ah sebab akaun satu ni kita kena faham dia memang tak boleh diusik pada dasarnya eh? akaun dua bolehlah. Sehinggalah pada 16 November tahun 2020 ya, dua, Kerajaan mengumumkan pengeluaran air okay? Ada dua kategori Kategori satu dan kategori dua Namun kategori dua ni mendapat tentangan yang dahsyat Kerana bersyarat pada ketika tu ya. Bersyarat Dan syarat itu sangatlah menyusahkan Nak kena ada penyata gaji Kena ada had gaji Kena ada surat sokongan Penyata bank dan sebagainya Terlalu rumit untuk diadakan ya bagi setengah orang ramai orang sulit untuk mengadakan dokumen-dokumen yang sedemikian mendapat tentangan eh, rakyat marah pada ketika itu eh, ha? kenapa mesti ada bersyarat kenapa mesti diadakan dua yang berasingan kita kira satu dan dua kenapa tak diselaraskan jadi perkara-perkara tersebut membuat rakyat bangkit bersuara dalam bagai-bagai medium platform lah, media sosial dan ahli-ahli parlimen sendiri pun ada yang mendesak eh, agar diadakan tanpa bersyarat telah jenuh rakyat marah-marah maki-maki. Eh ada gencatan makian pula. <laughs> nah dan tibalah pada satu tarikh, tarikh yang kita boleh cakap, tarikh itu ialah tarikh keramat. Ya. Eh, tarikh keramat iaitu pada 11 Februari ya eh, tahun 2021 menteri kewangan eh, mengeluarkan kenyataan siaran media mengatakan pengeluaran ICINAM tiada bersyarat. Dia kata dua, tiada bersyarat. Syarat-syarat dimansuhkan. Jadi pada ketika itulah kemarahan rakyat menurun ya, reda. Tak ada marah lagi dah. Ya, sebab syarat-syarat dimansuhkan. Tetapi walaupun syarat-syarat itu dimansuhkan, proses pengeluaran itu tetaplah mengambil masa yang agak lama untuk diproses. Pada ketika ya, bulan Februari itu ya, diumumkan pemansuhan syarat ya. Pemohon-pemohon yang dah memang memohon lama dah, yang dah submit macam-macam dokumen, ya, tetap mendapat pengeluaran pertama mereka lambat. Ha, jadi itu pun mengundang kemarahan. E, kemarahan rakyat juga. Ya. Eh? Kemarahan pencarum dan penerima ni. Kerana lewat. Sedangkan mereka dah hantar permohonan punyalah lama. Ya. Eh? Ha, ah, namun, Alhamdulillah sekarang ni benda dah selesai. Nah, eh? Cuma permohonan baru boleh dibuka. Ya. Eh? Telah pun dibuka. Dah pun dibuka. Dan bolehlah memohon. Dan proses untuk permohonan baru dipermudahkan. Cuma lima hari waktu bekerja saja dapat tahu dah keputusan sama ada ha, lulus ataupun tidak dan majoritinya akan lulus sebab ianya tanpa bersyarat. Tiada apa-apa dokumen diperlukan, tak ada banyak cakap, isi saja permohonan dan akan lulus dalam masa lima hari waktu bekerja. Apa yang kita nampak daripada situasi ni? Ya? Apa yang aku nampak daripada situasi ni sekiranya perkara ni daripada awal dipermudahkan, tiadalah wujud kemarahan rakyat. Kan? Ya? dipermudahkan kenapa perlu tunggu didesak sampai betul-betul baru nak meluluskan sesuatu benda yang baik untuk membantu rakyat ketika pandemik kan ha, jadi bila terlalu lambat membuat keputusan yang yang kata orang menyenangkan hati rakyat maka macam-macam lah tomahan keluar ya aku ingat lagi ya sebab aku content creator buat video ni dan channel lain pun ada juga buat sama je ya dan wujud kita boleh nampak sendiri dekat uh, perdebatan di dewan rakyat dan kita boleh nampak dekat di akhbar-akhbar eh semua menghentam. <laughs> yang jadi mangsa paling utama ialah seperti dalam gambar pada thumbnail tu ya eh. Tengku Ali Zakri Alias eh. aku kat sini bercakap bukan sebagai nak backup beliau ya eh. jangan kau cakap aku ni uh, gang kan tak tapi kita kena fikir dia sebenarnya tidak bersalah pun dia penjawat awam bukan jawab lah dia pun memegang jawatan dan menerima arahan eh, walaupun dia CEO dia tak ada full power dia bukan macam CEO uh, kencana holding contoh kan CEO dia pegang saham 70% hak dia so kuasa veto di tangan dia CEO bagi agensi-agensi macam ni agensi kerajaan ni kira BSP ke apa KSO ke apa benda lah GLC GLC ni ya eh? ANB ke eh? ya sekiranya seorang tu menjadi CEO kita kena faham ya eh? mereka tiada full power dia orang tak ada kuasa penuh untuk melulus untuk men, untuk mengubal dan mengubah sesuatu perkara tanpa kebenaran tanpa rujukan daripada menteri so dalam hal ni yang berkuasa sebenarnya yang berkuasa ialah menteri perdana menteri dan menteri kewangan eh ya? bukan CEO tapi malangnya sebab dia memegang jawatan dalam agensi tersebut dialah yang dipersalahkan ya okey benda tu sekarang tinggal kenangan Tengku Ali Zakrias pun telah meninggalkan KWSP ya, dan KWSP telah pun diambil alih oleh CEO yang baru ya. Ha. dan perubahan kita boleh nampak ya. semakin hari semakin ada kecekapan semakin ada ketelusan tak ada main teka-teki sangat kan. ha. semuanya diumumkan eh, supaya orang tahu tak ada lagi dia macam tu je kan. so ada perubahan lah kita nampak sejak perubahan CEO yang baru ni walau macam mana pun kita kena ingat eh, KBSP telah banyak membantu kita semua orang eh, rakyat Malaysia yang menerima Alistari menerima Aisinar KBXP telah banyak membantu eh, Aisinar masih berjalan dan masih menerima pengeluaran masing-masing dan Alistari telah pun tamat jadi eh, nah, kat situ kita nampak eh, 500 sebulan banyak membantu sehinggalah ia tamat tempoh pada bulan ni ialah bulan terakhir manakala bagi Asinar ia masih berjalan dan permohonan baru pun masih lagi dibuka pemohon boleh lagi memohon lah yang belum mohon lagi ha. ya? jadi jelas dan nyata KBSP memang banyak membantu walaupun banyak ranjau onak duri yang kita tempuh bersama KBSP dan CEO KBSP pun menempuh benda yang sama juga menerima berbagai-bagai Caci maki lah Tuan Mahan Nak bukan, bukan lagi Dulu-dulu lah Cerita lama kan Tapi itulah Bila kita kenalkan kembali Banyak jasa KBSP Kepada kita semua eh? Semoga Apa yang berlaku ni Menjadi hikmah Kepada kita eh? Untuk kita sedar eh? Di masa akan datang Sekiranya Berlaku lagi krisis macam ni eh? Yang melibatkan agensi lain pula Mana kita tahu so, Kita jangan terus Menghentam CEO tersebut Kita kena tahu Siapakah yang paling berkuasa Untuk membuat Sesuatu keputusan tu eh? Sekian komentar di hujung minggu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.